Amno kena kembali menjadi parti yang boleh menang 60 hingga 80 kursi sekaligus boleh menjadi kan presiden amno sesiapa presiden amno sebagai perdana menteri malaysia itu sepatutnya menjadi objektif itu kepada topik yang kedua iaitu pada 11hb bulan mei kita telah menyambut ulang tahun ke-78 kita Uh, kita maknanya Malaysia lah oh, okay. Malaysia Malaysia bukan kita ha? uh, bukan kami ha? uh, kita Malaysia telah yeah, menyambut uh, ulang tahun ke-78 <laughs> uh, pertubuhan kebangsaan Melayu bersatu still the hmm. biggest party in town still the biggest party in by Malaysia by membership by membership hmm. by declared membership lah kita <laughs> tak tahu uh, dari segi keahlian tu sama ada mereka masih lagi sokong UMNO ke tidak tetapi dari segi official numbers um, grand old party of Malaysia dan uh, parti yang terbesar dari segi keahlian bukan dari segi ahli parlimen dan uh, kita nak cerita sikitlah tentang AMNO dan Syaril dan saya nak ambil uh, pendekatan kali ini untuk cerita tentang AMNO dan tidak bincang soal kepimpinan. So itu cabaran kita pada hari ini Syaril Ya, apa AMNO boleh buat untuk kembali menjadi parti antara parti yang terbesar dalam parlimen Malaysia dan kita tak boleh sebut langsung tentang soal kepimpinan presiden. Itu, I mean, if it's a game, it's a very tough game. But anyway, we we want to do that today. Sebab saya rasa kalau kita cakap tentang UMNO dan kita asyik cakap tentang kepimpinan presiden, benda tu jadi klise dan kita tak menambah kepada perbahasan berkenaan dengan masa depan UMNO. So, Syaril, balik kepada isu KKB. Kalau jika mereka nak menembusi uh, tembok Melayu ni, mereka ni maknanya PHBN, UMNO kena step up. Sebab kalau UMNO tak step up, tembok Melayu ni ataupun Malay Wall ni akan terus uh, memberi sokongan kepada PN. UMNO sahaja hmm. dalam PHBN yang boleh menembusi, yang boleh memberi alternatif kepada Bersatu PAS. Dan saya nak bermula dengan matematik, Syaril. Hari ni UMNO ada 26 kerusi di Parlimen Malaysia, ya. Yeah? Okay, for UMNO untuk menjadi bukan hanya pelengkap dan juga kingmaker tetapi kembali menjadi king dalam kancah politik tanah air. Mereka kena ada sasaran. Dalam hidup ni kita kena ada ambition. Ambition UMNO adalah kembali menjadi sebuah parti yang boleh menang sekurang-kurangnya antara 60 hingga 80 kursi. Ya. Yeah? mustahil untuk AMNO menang lebih daripada majoriti mudah on its own ya kita tengok bahawa itu mungkin tidak akan uh, jadi kenyataan untuk mana-mana parti AMNO kena kembali menjadi parti yang boleh menang 60 hingga 80 kursi sekaligus boleh menjadi kan presiden AMNO sesiapa presiden AMNO sebagai perdana menteri Malaysia itu sepatutnya menjadi objektif AMNO pada hari ini kalau saya di dalam AMNO saya kata kita kena kembali menjadi 80... MP Party in Parliament ya daripada 26 yang ada pada hari ini ada pada hari ini di manakah mereka akan dapat 80 ya maksudnya penambahan dalam kurang lebih 50 lebih kerusi 50 lebih kerusi itu akan datang daripada kerusi-kerusi yang hari ini disandang oleh PAS dan juga bersatu sebab dia tak akan compete dengan PKR ya dia tak akan compete dengan amanah sebab mereka dah kata bahawa ini adalah rakan kita partners in struggle yang kita akan bekerjasama dalam PRU akan datang so dia akan compete di kursi uh, bersatu bersatu ada dalam 31 kursi kalau tak silap saya PAS ada 43 tiga kursi PAS parti yang paling besar sekarang ni so kalau saya, kita nak melihat apa UMNO boleh buat, mereka kena merangka strategi mereka berdasarkan kepada matlamat. Matlamat mendapat 60 hingga 80 kursi dan identify kawasan-kawasan tersebut dan taktik mereka mestilah selari dengan matlamat strategik untuk mencapai kemenangan dominasi dan boleh minta tuntut jawatan Perdana Menteri ataupun kalau Anwar nak jadi Perdana Menteri, tak apa. Tapi UMNO yang mendominasikan uh, Jemaah Menteri. Saya berhenti di situ, Share Agree ke tidak saya punya uh, matematik tu? Saya tak persoalkan matematik KJ. Saya persoalkan optimisme KJ. Ya, kita akan sebut tentang taktiknya nanti. Uh, uh, tapi tapi kalau, boleh sikit, saya, ya. okay. kalau boleh saya... Okey, kalau boleh saya... Katakan ok, matematik tu betul dari segi macam mana dia nak tangkap uh, tapi kenapa KJ optimis benda tu boleh berlaku? tanpa menyentuh kepimpinan? Uh, saya bukan saya kata optimis. Saya, saya, nak bagi cadangan kepada sasaran dia lah. Apa uh, sasaran? rakan-rakan dalam AMNO. Kalau kita tak boleh cakap tentang uh, gajah di tengah-tengah bilik, the elephant in the middle of the room, iaitu kepimpinan, what else can we talk about? Apa lagi yang boleh kita buat untuk menjadikan AMNO sebagai 60 to 80 MP party. Right. itu itu maksud saya. Okay. Yeah, that's, yeah. that's, saya rasa a... sasaran tu dari segi atas kertas tu logik kena ada sasaran tu. Yeah. Tapi persoalan saya, okey, apa apa yang KJ akan okay. buat? So, kalau kita melihat kepada sasaran, katalah uh, worst base case scenario nak dapat 60. Iaitu tambahan uh, sebanyak le lebih sikit daripada 30 kursi lah. So, apa yang UMNO perlu buat sekarang ini adalah menjadi sebuah parti yang lebih data driven. Ya sampai ke peringkat locality dan juga peringkat kawasan. Ini kita dah dengar lama dah Syaril. Sebenarnya waktu kita kami berada di dalam AMNO pun cuba ada ada percubaan untuk menjadi data driven. Tetapi masalah dia uh, saya rasa implementasi atau pelaksanaan pendekatan tersebut itu tidak berjaya. Tetapi sekarang apa yang saya cadangkan adalah kenal pasti 30 kawasan to start off. With, 30 kawasan untuk menjadikan AMNO 60 MP party uh, 30 kawasan tambahan eh uh, ya yeah. uh, selain daripada 26 kawasan yang sedia ada di dalam tangan pilihlah 35 kawasan dan start start dengan memperolehi data yang menjadi tracking poll dia tak boleh buat data hanya setahun sebelum pilihan raya dia kena buat tracking poll daripada sekarang tanya soalan yang sama kepada sampel yang yang agak uh, representatif yang agak mewakili pengundi di kawasan tersebut dan tanya soalan yang sama setiap suku tahun Supaya dapat melihat pandangan dan juga perubahan sentimen di kawasan tersebut. Daripada hari ini, pilih dua ataupun tiga bakal calon untuk dipromosikan ataupun untuk diketengahkan di kawasan-kawasan tersebut. Kalau ada calon yang sudah pun menunjukkan prestasi yang bagus di lokaliti tersebut, mungkin uh, naikkan dia daripada kalau dia don, naikkan dia sebagai... Bakal calon parlimen, saya bagi contoh uh, seorang wakil rakyat yang sangat popular di kawasan dia, uh, YB Datuk Helmi, YB Duyong di Melaka. Uh, mungkin dia adalah contoh bagaimana boleh di-highlight lagi, boleh di lagi. Pilih beberapa individu-individu yang daripada luar parti dapat dipromosikan sekarang. Of course, kita kena berhati-hati sebab dalam amnesti ni takut kena cantas awal, tapi ada cara dia, ada cara dia dan dengan data tersebut dengan pengenalan calon yang awal dengan satu pendekatan yang lebih meluas dari segi uh, usaha untuk meraikan uh, ataupun meraih undi daripada jentera uh, tempatan dan juga jentera bahagian dan ini pun kita telah bincang panjang lebar dululah Syaril bukan hanya menggunakan uh, squad sayang wanita yang mendekati pengundi rumah ke rumah tetapi lebih data diberikan kepada pemuda dan putri untuk mendekati mereka melalui call center melalui media sosial dan sebagainya dan di Diadakan satu war room yang betul-betul uh, teknikal yang boleh uh, pada setiap waktu dan masa menunjukkan snapshot sokongan AMNO. So benda ni bukan rocket science, bukan benda yang baru saja kita cakap, benda yang pernah di, disebut di dalam parti, tapi tak pernah dilaksanakan dengan baik dan dengan bagus. So, ya yeah, maybe Syaril akan uh, jawab oh ini berbalik kepada retail politik yang cantik tapi wholesale politik di atas tak cantik. Tapi bagi saya retail politik pun hari ini saya melihat ada kelemahan di uh, pihak UMNO Okay je, um, kadang-kadang bila kita dah keluar daripada sesuatu tempat, organisasi, maka kita akan nampak dengan kanta yang berbeza dan mungkin kanta yang lebih jelas the cobwebs are gone saya nak sebut satu or actually both yeah. Oh. <laughs> yeah i guess blinkers yeah. are gone yeah. um bagi saya pandangan saya mungkin sedikit kontroversi tapi saya rasa the amno problem ataupun masalah cabaran dengan amno ni mungkin dah vital uh, and bagi saya masa untuk terangkan kenapa saya berpendapat sebegitu dan saya happy kalau saya salah pun yeah. tapi ini analisa saya lah Pertama, UMNO 8 ada krisis identiti. Krisis identiti yang sangat-sangat mendalam. Berbeza dengan parti-parti lain yang tahu apa yang dia nak jual, tahu DNA dia. DNA UMNO sudah tidak jelas apa DNA-nya. Hmm. Untuk PAS, kita tahu walaupun kita kritik tadi, apa yang dia jual. Um, apa yang dia tawarkan pada rakyat. Feeling dia apa Emotional connection dengan PAS tu kita Walaupun dia tidak disebut dalam Atas kertas ataupun manifesto Kita tahu bila kita pangkah PAS itu Sentimen dia apa DAP pun sama Walaupun mereka akan kata Okay kita hormat perlembagaan Tapi DAP adalah Satu parti yang menjadi simbol kepada Perubahan kepada satu Malaysia yang lebih saksama Macam mana nak achieve saksama tu Tapi sebab equality Or equitability PKR tentang justice Tentang keadilan sekarang ni AMNO apa? Adakah ia parti yang merupakan parti memperjuangkan hak-hak Melayu seperti mana selama ini diiklankan? Bila berada bersama dengan pakatan harapan DAP that DNA is dah susah untuk dijual. Dan dah ada alternatif kepada mereka yang mengundi berasaskan hak Melayu, iaitu Perikatan Nasional. Dia akan pergi ke situ. Jadi kalau sekarang AMNO tiba-tiba nak ber- ber paling kepada satu politik Melayu moderat yang kita selama ni suka. Hmm. Pun agak sukar. Sebab satu, mereka mereka tidak ada personel dalam UMNO untuk buat perkara tu. Saya rasa tanpa orang macam KJ, Hishamuddin, orang-orang yang betul-betul sebenarnya boleh bawa ataupun menjadi individu yang menjual politik moderat Melayu. Apa yang anda ada sekarang adalah kepimpinan UMNO yang sedia ada tanpa saya sebut nama, susah untuk jual the politik moderate. Itu satu je? Ya, yeah, so just just quickly uh, then you boleh sambung. Tapi uh, saya rasa Syaril agak harsh lah. Sebab kalau kita nak tengok dari segi pemimpin yang boleh melambangkan uh, moderate Melayu, walaupun mungkin kita ada masalah dengan mereka sebab mereka tak buat apa-apa dalam keadaan... <laughs> kami ni, dua ni, ni put uh, put aside uh, tapi saya rasa orang macam a uh, Jogani eh, uh, uh, yeah. even Khalid Nordin hmm. uh, even I mean you know pains me to say this Masan a hmm. uh, melambangkan sentimen moden Melayu tapi whatever reason benda tu tak satu So, tak for, me, ke? Gani lah. ha. for me Johari lah. Yeah. for me Johari Ganie of the names you mentioned Johari Gani boleh um but sangat-sangat kecil minoriti tu mm sangat kecil minoriti hmm. dia bukan minoriti dalam UMNO yang 40% ini betul-betul kecil So saya fikir itu satu masalah untuk untuk menawarkan politik moderat Melayu kedua ialah anda sudah berada dalam pakatan harapan yang politik moderat Melayu itu dah dibolot oleh PKR. Hmm. So it's difficult for AMNO yeah. untuk yeah. cari dan jual apakah DNA dia. So apa yang ada ialah retail politics. Menunjukkan bahawa YB YB AMNO lah yang paling servis kawasan, yes. yang paling bagus. Tapi KJ, saya masih rasa itu tidak cukup untuk sebuah parti. Itu tak bukan satu strategi yang sustainable. Itu boleh membawa kemenangan di setengah tempat. Tetapi sebagai satu politik nasional, I think AMNO is finished as a national party. Dan selagi um, perkara asas ini iaitu DNA AMNO tidak dapat diceritakan, tidak dapat dijual dan ditawarkan dengan satu perkara yang jelas, saya rasa trend itu akan berterusan. Itu satu. Secondly selain daripada krisis identiti Amnu KJ ialah the moral core of Amnu. Saya mengharapkan bahawa ada kesedaran dan kemahuan untuk own dan memiliki kesalahan dan kegagalan. Kita setuju yang tak yang itu tak tak boleh sentuh. Tak, tak, tak bukan pasal, bukan pasal pemimpin. Okey. Maksud saya ialah Amnu ada isu berkaitan dengan corruption dan bukan individu. Ini berbalik pemimpin-pemimpin lama pun. Dan kita tak pernah atau UMNO tak pernah betul-betul duduk dan mengaku, mengatakan ya kita ada salah. Ya ada sesuatu yang tak betul oleh pemimpin-pemimpin kita yang dibuat. Hmm. Dan image bahawa rasuah dan kesalahan dan korupsi tu ada dengan UMNO itu bukan fitnah semata-mata. Bahawa ada kebenaran di situ. Ya, tapi, dan kita minta maaf. Tak ada pun. Tapi tak, kes, tak ke, tak kes, uh, rasa dengan penampilan pemimpin-pemimpin baru tanpa ada satu permohonan ataupun pengiktirafan yang hmm. grand gesture ni hmm. sekurang-kurangnya pengundi bolehlah melihat okey dah ada barisan kepimpinan baru ini adalah secara tidak langsung isyarat bahawa uh, the ways of the past sudah pun menjadi satu sejarah dan memberi satu harapan baru kepada orang Melayu bahawa except we know itu, that's not true Ustaz oh, okay. kita tahu bahawa pemimpin muda pun masih juga ada mengikut cara-cara yang tertentu yang ada yang tradisi saya, yang mana bila kita saya ada rasa satu, itu tidak adil bukan semua Syaril. kita pun kenal ramai daripada pemimpin ya, muda ini kan cuma Amnu tak pernah iktiraf dan dia rasa macam apa <laughs> saja yang disebut maka ya. itu adalah fitnah. Hmm. Ha itu itu yang saya rasa macam kalau boleh uh, menjadi satu lagi sebablah saya rasa ada okay. trend penurunan dan lasting je. Lasting ialah put that all of that side the third thing ialah struktur dan budaya amnu <coughs> tidak mengizinkan memudahkan inovasi-inovasi taktikal yang KJ sebutkan tadi uh, bermakna kalau duduk nak berikan idea oh, kita kenalkan calon lebih awal kita gunakan data dan sebagainya dia tak tak jalan sebab idea-idea baru dan idea-idea kreatif ni lazimnya uh, bukan menjadi prioriti tapi keutamaan adalah benda-benda tertentu yang lain. So budaya UMNO itu sendiri tidak uh, memangkinkan perkara-perkara yang lebih inovatif ini berlaku atas so, tiga sebab. Yeah. itu. saya rasa the decline is um the decline is real dan the I don't see that changing. saya saya tidak menafikan bahawa the decline is real. Cuma mungkin perbezaan Syaril dan saya adalah Syaril merasakan bahawa the decline is permanent. Saya merasakan bahawa the decline is reversible. Ya, saya percaya bahawa uh, perubahan organisasi dalam AMNO itu adalah satu benda yang boleh berlaku. Uh, dan of course, ya kita kembali kepada soal kepimpinan tapi kita setuju tak boleh sentuh benda tu. Uh, tetapi uh, tolak ke tepi isu kepimpinan, saya rasa perubahan taktikal ini boleh dibuat. Ada satu kesedaran yang mencukupi. Cheryl, bila kita sembang dengan orang dalam AMNO yang masih lagi bercakap dengan kita, Uh, mereka tahu apa masalah dia uh, sebahagian besar daripada mereka tahu bahawa perubahan dan juga pendekatan baru diperlukan jadi kemahuan dan keinginan untuk berbuat perubahan itu memang ada dan uh, saya rasa kalau benda ini dilontarkan oleh presiden Datuk Seri Hamid Zaid Hamidi sendiri tak tanpa dia ditukar saya rasa mungkin UMNO ada harapan uh, daripada 26 mungkin boleh jadi parti 40 50 Uh, dengan dibantu oleh pH. Jadi saya rasa the decline is not uh, permanent uh, banding dengan cereal macam saya, saya kata tadi saya happy kalau saya salah dalam hmm, andaian tu tapi itulah andaian saya kerja. Disebabkan sebabkan faktor-faktor tersebut i think it's really tough. Okay it's going to be really really tough. Dan uh, seperti mana yang saya jangkakan Charil telah pun masuk perangkap saya pada episod kali ini Ito. di mana saya nampak uh, sebagai pejuang tulen AMNO. Okay. Hidup AMNO. All the best. <laughs> Kita break seterusnya dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod ke-103 keluar sekejap. Baru sahaja tadi kita telah membincang panjang lebar berkenaan dengan implikasi daripada pilihan raya kecil di Kuala Kubu Baru dan juga beberapa cadangan yang pun telah dibuat kepada parti AMNO sempena dengan ulang tahun ke-78 Sharil uh, segmen